Nanti I upload dalam YouTube guys eh. So boleh tolong viralkan lah supaya I dapat duit. I'm kidding eh. Kan boleh buat duit pakai YouTube kan. Kena siapa tahu eh, kena kena reach berapa view lah kan. Tapi of course I don't do that for money lah kan. Mungkin in the future lah kot, kalau ada peluang untuk some contents that you can share and then you can get many views. Cuma I rasa betul macam Allah Alam lah, macam tak berapa best kit dari segi Islam kan. Kalau benda yang baik patut disebar dan disebarluaskan, tetapi kalau niat asal kita adalah untuk contohnya jadi famous lah kan, benda tu dalam tasawuf kan, I think you guys already know it's not good kan. Bila bila kita nak view yang banyak tu, maknanya kita nak diketahui lah dalam kes tu kan. Kecuali kalau sebab benda tu bermanfaat, then memang kita nak benda tu sampai kepada ramai orang, tapi bukan untuk tujuan duit. Macam Imam Syafi'i, dia kata, aku teringin sangat kalau semua benda yang orang belajar daripada aku dengan ilmu aku tu langsung tak dinisbahkan kepada aku. Kita tak kata, oh, ini ilmu ni dapat daripada kitab yang dikarang oleh Imam Syafi'i. Dia kata dia tak nak. Yang penting ilmu tu sampai, tapi dia dapat pahala. Kan? So itu sifat sebenar seorang ulama lah, wallahu a'lam eh. Anyway, sikit I warm up tu sebab I tunggu-tunggu juga, macam tak cukup 20 orang ni. Maybe you guys nak chat dengan you. Ish, kenapa makin berkurang? So I makin kurang famous lah ni sebab dah kurang view kan. Okay, maybe it's the internet. Sekejap. If you guys notice ada kawan you yang requesting to enter tapi tak dapat join, let me know, mungkin I tak perasan. Okay, first, siapa nak jawab soalan I tadi? I told you, it's very easy kan, that the cost will involve 5,005, which is your labor overhead, variable overhead 8,000 per week. Itu, okay, by the way, itu per week tau. And then you have yang per year. Okay, now, later when we calculate the factory cost, I bagi jawapan kepada you siap-siap. Marketing and administrative cost, which is 265,000, we will not include it as part of our factory cost. Siapa tahu kenapa? Why is that? Ha, thank you Azim. Good, because it is a non-operating, but I would prefer, I think that makes me think, my dear Azim. Tapi kalau I lah, I akan guna perkataan non-production. Dia bukannya ada kaitan dengan production. Sebab kan Azim kan, tak tahulah mungkin I yang salah, tapi the way I understand it, when you operate a business, dalam operasi perniagaan itu adalah marketing, adalah penghasilan produk, meaning production kan. So I think lah the word operating tu quite broad, my idea. Tapi you understand the idea lah kan. Cuma istilah tu kalau I guna perkataan non-production kan, disebabkan dalam formula tu dia kata factory cost. Sebut factory maksudnya production lah. So benda yang tak ada kaitan dengan production, maknanya menghasilkan produk. Contoh apa? Contohnya marketing dengan administratif kan. So itu jangan masuk. So dia bagi untuk apa sah? Kita ignore lah. Ya, kita ignore. So dia bagi tu untuk distraction. Dia nak distract you. Macam tu yang saya, macam tu. Okay, lagi I continue nanti bila kita kira, jangan masukkan 265. Kenapa? Sebab kita hanya ambil production. Labor dengan variable tu production lah. Production ni pula memang dia dah sebut lah production kan. Yang marketing dengan admin jangan masuk kan. Kalau dibagi sales atau selling cost kan, nak jual kan, ada juga mungkin nak kena buka booth ke, nak packaging ke. Sekejap, packaging mungkin masuk production. It depends lah juga kan. But I think packaging masuk production, sorry. Yang cost untuk jualan tu adalah non-production, jangan masukkan. The trolleys are made on three different machines. Oh, okay. Sekarang kita nak cari mana yang bottleneck. Machine X makes the four frame panels required for each trolley. Its maximum output is 180 frame panels per week. Itu machine X eh. Machine X is old lah, tak bestlah dia dua page kan, tak apa. And unreliable, and it breaks down from time to time. It is estimated that 20 hours of production are lost per month. Ooh, okay. Machine Y can manufacture parts for 52 trolleys per week. Kalau tadi machine X can only produce how many trolleys per week? 180 frame panels per week kan guys? So each trolley requires 4 frame panels. Boleh faham tak yang tu guys? So how many trolley kan? So calculator. Siapa nak tolong?
every week machine apps can help. Dia bukan dia yang buat trolley itself, tapi dia buat frame untuk trolley. Tapi kita katanya yang dia buat frame tu untuk berapa trolley? Boleh kira tak? 180 divided by 4 kan? What do you guys get? Anyone? I nak you guys kira sikit. I nak tunggu I je. Berapa? 45? Very good. Chicken. Mas Liza. 45 kan? Bagus. Siapa lagi? Sorry kalau yang saya tak dengar. Syahira. Okay, thank you kan? Siapa yang jawab? Siapa yang tulis kan? Kalau saya tak sebut nama dia, minta maaf kan? Kerana saya tak perasan. So 45 per week. Betul. Compare dengan machine Y. Ah, confirm lah. Machine Y confirm bukan jawapan lah. Cuma kita nak tengok lagi satu nanti. But machine Y can manufacture parts. Kan macam spare part kan? Tapi ni bukan spare part. Ini memang part untuk buat trolley tu lah. 52. Ha, kalah lah machine X. Kalah maknanya machine X tu lagi sikit lah. So dia yang mungkin bottleneck. Tapi sabar dulu. Tengok juga lagi satu. And machine Z. Which is old. But reasonably reliable. Can process and assemble 30 trolleys per week. Oh. Kalau ikutkan kat sini machine Z kan, betul tak? Kalau ikutkan ni machine Z 30 je. Compare dengan machine X 45. Machine Y 52. Ha, tapi sabar. Kita baca lagi. The company has recently introduced a just-in-time system. And it is company policy to hold little work in progress. Ini biasalah JIT kan. And no finished goods inventory from week to week. Nampak tak guys? Time basis sangat penting. Ada minggu, ada bulan, ada tahun. The company operates a 40-hour week, 48 weeks a year. Tidak 300 tu tekan kalkulator. 365 bahagi 7, 52. Okay. Default. Kalau soalan tak bagi tahu you, setahun berapa minggu, I think semua orang biasa dengar kan. 12 bulan tu, siapa yang kata 13 tu boleh boleh kena ketuk, kena taking kan. Memang 12 bulan lah setahun. Tetapi minggu mungkin kadang-kadang kita tak ingat. Kalau soalan tak sebut kan guys, dengar. Default. Asalnya kalau soalan tak sebut, kita akan kira 52 minggu setahun. Sebab kalau dia tak 365 hari bahagi 7 hari kan, ada 52. Kalau kita assume seminggu tu 7 hari lah. Itu confirm lah seminggu 7 hari. Saya dapat 52.14 bla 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 kan, betul tak? So kalau soalan tak bagi tahu, then kita assume 52 weeks. And then a week confirm lah 7 hari. A year 12 month, itu tak berubah lah. Dari segi hours pula, ini I don't think dia akan biarkan kita in the dark lah. Dalam exam, dari segi berapa jam sehari atau berapa jam seminggu tu dia akan bagi. Penting ke manager? Penting. Kenapa penting? Guys, kalau tadi kan tengok kita compare X, Y and Z, semua orang setuju kan? Z adalah paling sikit. So dia lah bottleneck. So dia jawab Z salah. Kenapa? Sebab ni, walaupun machine X capacity dia adalah untuk produce 4 frame panels per week lah. 180 kan, which means 45 units of trolley per week, more than machine Z. Tetapi dia ada breakdown. And then estimate kita adalah 20 hours per month. So sekarang guys dengar, kita nak cuba dapatkan troli yang dihasilkan oleh each machine per month. Barulah kita boleh compare dengan adil, betul tak? Petang-petang ni, siapa tak boleh follow bagi tahu. Kita ada machine X. Okay, mungkin saya nak buat macam ni. Sekejap. Saya nak buat macam ni. Nak buat macam ni tu macam mana? Ada per week. Tengoklah tu, ejek pun salah. Apalah sini? Saya marah, saya baru tahu kan. Monthly, okay. Video guys student baik tak apa, alhamdulillah. So I'm so okay. And then ada machine Y dan machine Z, betul tak? Okay lah, kalau nak cantik sikit baru besar lah kan. Weekly berapa tadi? Ini 45. Machine Y, kalau saya salah beritahu 52, kita kira sama-sama. Always be alert guys. Dalam macam dalam exam lah. So kali mungkin salah. So saya tak nak macam terima dengar je apa lecture kata. Jangan. Just be active or proactive. Kalau saya salah bagi tahu, so bukan macam tu, ini macam ni. Kita bincanglah sama-sama. Okay, monthly. So kalau 45 a week, ya okay, ini lagi satu. Macam ni kita nak buat. Kejap. Okay, tak perlu buat monthly. Okay, tak perlu buat monthly. Betul tak guys? Dia kata it is estimated that 20 hours of production are lost per month. Dengar. Sekarang, kita tak payah buat monthly. Sorry.
Seminggu ada 40 jam. Guys, eh? Seminggu ada 40 jam. Yang lain dah ada isu. Machine Y 52 per week, machine Z 30 per week, machine X 45 per week, betul tak? Tetapi machine X will produce 45 trolleys per week kalaulah ada 40 jam. Tapi ada 40 jam ke untuk machine X? Tak. Kena tolak 20? Tak juga. Eh, apa seni? Kenapa tak tolak 20? Sebab my dear, 20 jam ni sebulan. Sebulan. Betul tak? So, you kena tolak dulu 20 hours tu. Bukan tolak, you kena bahagi 4, betul tak? Seminggu kita hilang 5 jam. Seminggu kita hilang 5 jam. Nampak eh? I hope siapa tak faham terus tanya eh. 20 jam kita hilang sebulan. So bahagi 4 lah, ini kita assume juga 4 weeks per month kan. So seminggu tu hilang 5 jam. So sebenarnya ada 35 jam sahaja. Jadi kita nak buat macam mana eh? Anyone? What do you do then? Apa kita punya next step? Oh, okay. Actually, nasib kita baik sikit lah siapa yang buat one mistake here. Sekejap, saya tak nak padamnya ni. Kita punya machine X ni, macam mana kita nak buat? Siapa nak tolong? Ataupun kalau macam sepanjang pula saya nak explain saya. You boleh kira tak berapa machine X boleh buat per week? Anyone get a number for machine X? Sis. Aha. Kalau buat 35 per 40 darab 45 boleh ke? Bukan setakat boleh, itulah jawapan dia, my dear. Okay, kalau kita tengok jawapan dekat dalam textbook, cara dia lain. But I prefer to do that way juga. Kita kata machine X seminggu dia ada 40 jam. Samalah mesin lain pun kan. Tetapi disebabkan 20 jam sebulan dia hilang kan. Maka seminggu dia hilang 5 jam, maka kita kena ambil 35 jam daripada 40 jam, betul tak guys? Itu cara daripada 40 jam kan. Darab dengan 45 units. Betul, memang itu cara dia. Ataupun kalau kita tengok dalam jawapan kan, muka surat 96, dia guna percentage. Dia guna percentage. Dan dia kira yang panel seterus kan. Daripada, cuba buka muka surat 96. Daripada 180 tu, 180 tu, kalau 100% capacity lah. Kalau dia memang ada 40 jam. Tapi kalau dia ada 35 jam, as in 12.5% shorter time, dia boleh produce less frame kan. Bila less frame tu, less trolley lah. Tapi kalau I, macam kawan yang sebut tadi, betul. I prefer this way juga. I akan ambil 35 per 40. 35 jam je ada daripada yang asalnya 40 jam. Darab 45, kita dapat berapa? Anyone? The answer is? 9. Jap, nak round up ke nak round down? Round down eh, sebab dia 39.3. Okay. Kalau you kira guna calculator eh, cuba buat macam ni, 35 over 40 multiply by 45 kan. Dia dapat 39.3, so maybe disebabkan itu you round down. Katakanlah dapat 39.7. Soalan I lagi sekali, do you round up or do you round down? Round down. You round down, very good. Mathematically speaking, dari segi matematik kan, kalau nombor tu 5 ke atas, you round up. Kalau nombor tu bawah daripada 5 kan, lower than 5, meaning 4 and below kan, you round down, betul tak? Itu mathematically speaking. But now, speaking from the perspective of benda fizikal yang kita buat. Nak kata apa ni? Dalam masa 35 jam, kalau kita kan matematik 39.7 ni, kita round up dia jadi 40, betul tak? So kita akan kata, oh dalam masa 35 jam, machine X boleh buat 40 unit. Salah. Sebab mathematically speaking memang kita round up, tapi boleh tak 35 jam tu dia buat 40? Tak boleh, tak sempat. Yang ke-40 tu, trolley yang ke-40 tu baru 0.7 ataupun 70% complete. Betul tak? In other words, yang betul-betul dah siap adalah 39 units. Pandailah you guys. So ingat eh, mathematically speaking, you round up or you round down following the number lah kan. Tetapi dalam konteks ni, sebab nanti banyak tau. Dengar eh, dalam chapter-chapter yang lain banyak benda yang macam ni. Benda macam ni macam mana, sir? Bila you nak round up atau round down, you bukan tengok matematik punya teori. 5 ke atas atau 4 ke bawah, bukan. You kena tengok practicality tu. So betul, maknanya di sini 39 units. So maknanya I silap juga tadi, I ingatkan problem with breakdown tu menyebabkan machine X yang jadi
bottleneck kan, tapi tak. Still walaupun dia from 45 yang dia mampu buat tu, despite the breakdown dia akan jadi lower 39, dia still lagi banyak daripada mesin Z. So betul lah. Therefore jawapan dia mesin Z kan. Jawapan dia mesin Z. Minta maaf. Tapi tak biasa, saya tak suka lah. Saya tak suka sebab saya ingat kan, kalau kita tengok tadi 45, 52, 30 kan, terus kita jawab mesin Z. So kita betul. Betul tak? Saya harapkan tadi selepas breakdown tu mesin X jawapan dia. Nak kata apa? Nak katanya so ramai lah yang akan salah. Ramai tu maksudnya kalau dia tak, dia tak consider ni, dia terus tengok oh 30, so mesin Z kan. Kita pandai kan, so kita detailkan lagi, dia 39, dia bukan 45, tapi still lah rupanya jawapan dia sama. Okay, okay lah. Kalau ini keluar dalam section C kan, so siapa yang buat 45 dia hilang markah sikit lah kan, walaupun jawapan akhir kita sama, bottleneck adalah mesin Z. So far so good everyone, I hope I am not too complicated. Boleh tak? Faham tak so far? Yes or no? Yes sir. Yes, eh? Tapi tadi one last thing, I ulang banyak kali ni, biarlah I ulang kan. Ni, yang you kehilangan 20 jam, ada nanti yang buat macam mana tau. Yang dia tengok 20 hours kan, 40 hour dia boleh buat 45. So kalau 20 hour, maknanya separuh, separuh. Kalau you bahagi 2, dapat 22.5, betul tak? 22.5 tu katakan kita tak 22. Mesin X yang yang paling sikit, 22 kan, so mesin X. Kenapa? Sebab dia bahagi 2. Betul dah tu, 20 hour out of 40 hour kan. Tetapi ini per month. Guys, catat. Salah satu cara examiner nak trick you, you bukan tak pandai, you dah tahu formula, you dah tahu kira, tapi you kena trick sebab dia guna time basis. Dia kacau you dekat time tu. Ha, yang per week you campur dengan per month you campur dengan per annual, benda tu banyak berlaku. Aduh. Aduh. Saya pun pernah kena. Careless mestilah kalau kita buat macam tu. Okay, careful. Ini per month. What is the throughput accounting ratio? Dah, kita dah ingat dia punya formula, betul tak guys? Kita ada throughput per bottleneck, kan? Throughput per hour, kan? Betul tak? Divided by your cost per hour. Lebih tepatnya bottleneck hour. Bottleneck hour. Allahumma salli alaihi. Okay, tengok. Macam mana kita nak kira? One by one guys, one by one. Kita nak kira yang atas dulu. Kalau I laju bagi tahu. Kita ada throughput and then kita nak bahagi dengan berapa throughput tu divided by how many hours taken kan. Okay, ni pun tricky juga ni. Jawapan adalah kan, I tak nak tengok jawapan. You guys tengok jawapan tak apalah, up to you lah kan. But I tak nak tengok jawapan lagi. I nak cuba tengok dulu kita punya throughput berapa kan. So 2000 minus 600, that will give you kita punya throughput, betul tak? Our throughput is 1004. But now, ini yang tricky. Every one unit guys will give you throughput of 1400, betul tak? But dalam TPER ratio, formula atas tu adalah bukan setakat throughput tapi throughput per unit, betul tak? Sorry, throughput per bottleneck hour. So bottleneck hour berapa? You ada 3 machine, ada X, ada Y, ada Z. In other words, how many hours require to produce one unit of trolley. Tengok. Kita ada 3 mesin, betul tak? Kita ada mesin X, kita ada mesin Y and mesin Z. I slow sikit guys, minta maaf kan, but I hope this is helpful. I takut kalau I terlalu laju, you tak boleh tangkap. Tapi terlalu slow pun tak habis juga, betul tak guys? So how many hours per unit? Kenapa nak kena tahu sir? Sebab you nak guna itu untuk kira TPR nanti. Mesin X, kita ada berapa? Kita ada 35 hour. And 35 hour tu kita boleh buat berapa tadi? 39 kan? Ataupun kita ambil yang 40 hour je lah, senang. Kita ambil terus 40 hour tu boleh buat 45 units. So sebenarnya kalau you nak bahagilah kan, macam mana nak buat? 45 unit, sorry, divided by 40 hours. Macam tu kan? You nak dapatkan satu unit berapa jam? That's how you do it. So, kalau you tengok dalam you guna total ke? You guna total.
Okay. Ini satu tengok, I try buat cara ni. Lain sikit daripada cara jawapan you dalam textbook tu kan. Kalau mesin Y pula, dia boleh buat 52 units per 40 hours. Betul tak ni guys? Kesalah ni. Senyap semua orang eh. Tadi pun eh. Dengan 30 units per 40 hours. Betul ke? Siapa nak betulkan? I rasa macam salah je. So, bukan mesin X tu 39 units ke sir? Tapi per 35 hours. Betul. Sama ada, I think in this case, when we talk about capacity, sama ada you buat 39 units dengan 35 hours. Betul tak? 35 hours, dia punya pasangan dia 39 units lah. Sama juga kalau you buat 45 units, 40 hours. Ibaratnya macam ni lah, ibaratnya kan. Kalau I kata 2 jam untuk buat 3 unit, sama juga kalau I buat dengan 4 jam, 6 unit. Dua kali ganda. Ha. Sama ada you nak guna 2 dengan 3 atau 4 dengan 6. Sebab kalau 2 jam tu 3 unit, maka 4 jam 6 unit. Sebab dua kali ganda kan? Kalau 2 jam, dua kita gandakan dia punya jam, maka unit yang 3 tu pun kita gandakan. Sama jugalah kat sini, dia tak berganda lah. Cuma nak kata, kalau you guna 39, maka hours dia sebab hours dia 35 lah. Ha. Tapi sebenarnya, okay, kalau you guys, kan I hope that's clear eh. Kalau salah bagi tahu eh. Tapi sekarang memang salah lah yang ni. Yang tadi tu saya kata berganda tu, itu betul. Yang salahnya kat sini, nampak apa yang buat ni guys? Unit bagi jam, I akan dapat 1 jam berapa unit yang I buat. I repeat eh. 45 units divided by 40 hours. Cuba you tekan calculator. Jadi panjang lah pula. You dapat 1.125, betul tak? Apa maksud 1.125? Maksudnya dalam masa sejam, okay, you buat 1.125 unit. Bukan itu yang I nak. Bukannya I nak how many unit per hours. Ha, ni I hope petang-petang ni eh. Sorry eh. Petang-petang. Bukan kita nak satu jam berapa unit yang kita buat. Bukan, bukan, bukan. Kita nak satu unit berapa jam yang diperlukan. Terbalik kan? How many hours per unit. Bukannya how many unit per hour. I hope you faham. Maknanya yang I salah kat sini tadi adalah sebab I letak unit dekat atas. Sepatutnya hours tu bahagi dengan unit. Betul tak? Hours bahagi dengan unit. Okay lah. Cuba tengok muka surat 96. Ni kalau I jadi panjang lah cerita dia kan. Dia buat macam mana guys? Oh dia terus ambil hour. Sebab kita punya tengok eh. Kalau you guys tengok muka surat 56 tu, dia terus ambil 40 hours. In my mind now, I nak you guys faham bahawa dalam exam dengan in exam, nanti I come back to the workbook tu. You may have hours for different machine ataupun different process. Okay. Jangan ambil yang bukan bottleneck. Itu yang I nak tunjukkan sebenarnya. Tapi adakah I tengah complicate things? I minta maaf eh. I hope I don't complicate things. Dia ada tiga. Ada mesin X, Y dengan Z. Kita tak nak ambil yang X. Kita tak nak ambil yang Y. Kita nak ambil hour yang Z ataupun Z tu. Kenapa nak ambil yang Z? Sebab Z tu yang bottleneck. I think kita pernah buat latihan kan sebelum ni. Tapi latihan tu dia memang dah bagi bottleneck terus. Hours tu, you kena ambil hours yang refers to bottleneck. Bukan hours yang mesin lain. Tapi dalam jawapan ni, dia terus ambil yang 40. Okay, let me try my way dulu kan. Okay, katakanlah sekarang the company operates a 40 hour week. Ha, betul lah. Maknanya kita memang akan ikut kita memang akan ikut troli itulah kan. Okey. Kalau kita tengok apa yang dia buat adalah tadi 2000 tolak 400 eh ke 600, 600 kan. So kita dapat 1400 per unit. Okey. Nanti I think I kira balik, I tunjukkan kalau cara I. Mungkin lain sikit lah, maybe you prefer this way. Tengok guys, 1400 ni adalah per unit. Kan? Sekarang, kita nak kira yang per week. Kenapa kita nak kira per week? Sebab kita nak kata bottleneck kita in a week, you only have 40 hours, not more than that. You only have 40 hours. Or in other words, in a week tu you boleh buat kalau kita ikut mesin Z tadi, memang kita buat 30 lah. Kita tak buat lebih daripada itu. So, tengok.
sama ada kita nak buat 30 troli atau 52 atau yang kawan you kata tadi 39 kan. Tetapi seminggu kita tak boleh buat 52. We cannot do that. We cannot do 39 sebab memang tak cukup masa untuk itu. Kita hanya boleh buat 30 troli. Seminggu ada 40 jam. Tetapi dalam masa 40 jam tu kita hanya boleh buat 30. Kenapa? Sebab kita follow the bottleneck. Itu yang pertama. So ini explain why kalau kita tengok jawapan tu kan. Kenapa dia dalam dengan 30? Sebab dia nak kata unit tu follow bottleneck. Kita dapatlah jawapan kalau tengok dalam ni kan, dia bagi terus 42,000 bukan trolleys. Oh, 30 trolleys. Ini throughput kita. Okay. Ini a week. Throughput per week. Ditulis tak dalam ni? You guys catat sikit dalam buku tu, dia tak tulis throughput per week kan. Tapi itulah throughput per week. One unit will give you 1,400. Tapi in a week, we can produce 30 units. Kenapa 30? Sebab we follow machine Z. Okay, I minta maaf ya. I just follow. Okay. Satu. Yang kedua, in a week, kan you nak dapat throughput per bottleneck hour. In a week, berapa bottleneck hour? Okay lah, dia terus bagi 40 hours. 40 hours. Per week. And then we don't have more than that. So teruslah you dapat jawapan dia kan. 42,000 tu divided by 40. Nanti I tunjuk lagi satu. Kenapa I macam tadi complicated sikit kan. I minta maaf eh. But I ada sebab kenapa I buat macam tu. Maybe it's not a good idea lah to do that. But I think it helps you understand better. Nanti I tunjuk yang tu. So you dapat 1,050. So far so good tak? Untuk the first part of your TPAR ratio. Boleh follow tak walaupun I dah macam tadi lain sikit kan? Can you guys follow the first TPAR punya ratio? Atas ni 1,050. Any question so far? I laju ke atau I pening ke? I mean you guys pening ke? Boleh follow tak? Tak sempat second chapter. Boleh ke? Boleh? Okay. Dah, kita continue eh. Boleh tak? You guys terus tengok dalam buku 96 tu. Macam mana nak kira? Kalau masalah ni, kita punya yang dekat bawah ni kan? Dekat bawah ni adalah total factory cost divided by hour juga. If you look at what they do, kan? They take yang tadilah. $5,500 plus $8,000, okay, and then plus, cuba tengok dia buat apa, $450,000 ni guys, dia bahagi 48, dia bahagi 48, okay, and then you dapat yang tu, that is your cost, but this is not per hour, this is per week. Kalau you guys tengok eh, sorry guys eh, I'm thinking what happens here. Tengok jawapan ni dibagi tu guys, which is 22,875. Itu adalah per week kan, per week. Macam mana you nak dapatkan per hour, you kena bagi 40. Kenapa dia tak tunjuk 22,875? Kita punya version ni berbeza. We dapat 572. Okay. Tulis sikit guys dekat dalam your muka surat 96 tu. When you get 22,875, right? Itu adalah cost untuk per week. But you need your cost per hour, kan? You need your cost per hour. So what happens actually, yang dia dapat 572 tu adalah bila your cost per hour 22,875, sorry, ni cost per week kan. Dia tak masukkan yang marketing dengan admin kan. Okay, ini cost per week, dia bahagi dengan hours per week, so that you get cost per hour. I repeat eh, total cost per week divided by hours per week, so that you get cost per hour. So you dapatlah 571 point something. Tapi dia letak 572, dia round up lah. Tak ada issue lah kat sini. Catat sikit sebab dia tak tulis kan, dia tak tulis. And then when you do this, you dapatlah jawapan dia 1.84. I nak cakap something else, but tak apa. Sampai kat sini dulu. Yang dapat 1.84. Okay ke tak okay everyone? Dapat tak? Dapat sir.
Dapat eh? Okay. Okay, so tricky that even myself, I myself boleh get trapped eh? Okay. Cuma I nak bagi tahu how if you use the right basis you boleh dapat jawapan yang sama. Macam mana tahu? Kita tengok eh. I boleh juga kalau nak buat macam ni. Dan you tahu bahawa seminggu ada 40 jam. Betul tak? So kalau you nak dapatkan but not a good idea lah kan sebab you besarkan nombor tu. Boleh juga you dapatkan total total hours per year. Sorry guys, ini just nak tunjuk bagi you faham lebih lagi eh, hopefully eh. Kalau per year, kalau seminggu 40 jam kan. So kalau setahun ada 48 minggu. So kalau you dah ada 40 hours, cuba kita buat sama-sama. 40 multiply by 48, you dapat 1920. Hours per year. Therefore, you kena ambil apa? You kena ambil cost per year lah. Itu yang I nak bagi tahu time basis dia. So tadi 450,000 kan plus dekat sini tengok yang berapa yang 5,500 dengan 8,000 tu kan yang tu you kena darab berapa? You kena darab dengan 48 juga because those are dia punya soalan the cost per week per week tapi jarang kau orang buat macam tu kan kalau you tambah 5.5 tambah dengan 8 eh you dapat 13.5k cost kan multiply by 48 juga kenapa multiply by 48 because 13.5 tu adalah weekly cost when you multiply by 48 you akan dapat annual cost so bila atas tu total factory cost bahagi bawah tu total annual hours atas annual cost bawah annual hours kalau atas weekly cost bawah weekly hours. So dekat sini dia terus ambil 40 hour memang itulah bottleneck hour. Cuba buat kan okay, nak buat eh. So 450,000 plus 13,500 multiply by 48 divided by 1920. I dapat 572 juga sama jelah guys. This is maths betul tak? Cuba buat macam ni guys yang I tunjuk ni. But my point is basis tu kena sama. Okay, last-last saya sebab saya tak perhati saya nak faham kan okay, good idea tadi okay. Bukan tak perhati apa yang tadi 30 trolleys tu kan so kalau kita buat tengok aja eh satu unit tengok eh kata satu unit trolley kita dapat $1,400 betul tak ini throughput kita per unit tadi kan kita buat per week kan kalau kita tengok jawapan dia buat per week dia bagi you throughput per week 1050 tu per hour dah lah. Okay, mula-mula tapi dia cari return per week. Okay, tapi ni per unit dulu tengok eh. Per unit. And then 30 units bukan 40 hours divided by 30 units. Betul tak? I nak dapatkan 1 hour berapa? Am I doing the right thing here? Yelah. So kalau 40 hours divided by 30. Oh tak cantik nombor dia. 1.11/3. Ini apa guys? Ini adalah how many hours per unit. How many hours per unit. Okay. So you dah ada 1 unit. Kalau you divide by 1/3 hours per unit, you akan dapat balik jawapan tu yang 1050. Ini yang I nak buat tadi. Tapi kat sini lagi susah lah guys. Lagi susah kan? Sebab itu siapa yang faham, faham lah. Tapi yang tak faham, I minta maaf. Eh. You may just refer to page 96 tu. Dia buat per week. Cuma I nak kata tadi, bila I cari 1/3 ini adalah hours per unit. Okay? You ada throughput per unit. You ada hours per unit. So betul tak? Atas bawah tu per unit. Atas ni throughput per unit. Bawah ni hours per unit. You dapatlah throughput per hour. Kan? Sebab dia dua-dua tu per unit per unit. Itu point I. Tapi yang jawapan ni bagi tu dia buat per week. Throughput per week bahagi dengan hours per week. Which is 40. So bila dia buat macam ni tengok eh. Bila dia buat macam ni. You dah tak kisah dah mesin Y ke, mesin X ke, mesin Z ke kan, mesin Z ke. Memang kita punya bottleneck per week tu timing memang 40 hours. You faham tak kat situ guys? Tetapi cara yang I buat ni, cara yang I buat ni ada satu kemungkinan kesilapan. Apa dia? Yang I buat ni betul lah, jangan salah faham. Yang I buat ni betul.
Maksud saya kemungkinan kesilapan tu bila you nak cari berapa jam per unit, kan? You boleh ambil yang 52 trolleys contoh. So you ambil 40 hours divided by 52. Padahal itu mesin Y. Oh, you boleh ambil 45 tadi atau 39 kan? You bahagi dengan 30 hours juga. Sorry, 40 hours tu bahagi dengan 45 ataupun 39. Saya selalu tukar atas bawah tu, minta maaf eh. So antara tiga tu, you jangan cari hour per unit. You jangan cari yang mesin Y atau mesin X. You kena cari mesin Z. So I take so much of time trying to break that down sebab soalan pasti pernah keluar yang macam tu. Bila ada jam, hours-hours yang berbeza, we don't total them up, we don't get the average, but we get the bottleneck hours. Macam tu. So far so good tak? I ada risau dah dekat you guys ni. Because of I think my shortcoming on my part. Boleh dapat tak apa yang... Okay, sure, dapat. Dapat eh? Okay eh? Okay, good. Nanti siapa yang tak faham sama ada tanya I ataupun tengok balik recording. Dah, habis kat situ kita ada seminit. Kita ada seminit tadi dah settle lah, mesin Z. But be careful dalam exam dia boleh jadi walaupun obviously macam yang tadi Z kan, dia boleh jadi mesin yang lain. So you kena hati-hati kira one by one. And then yang ni 1.84 lah. Yang penting apa tadi kata guys, time basis tu. Tapi jangan buat cara I tadi, cara I tu susah. Cuma cara I tu, I least menunjukkan kepada you betapa pentingnya untuk ambil hours yang bottleneck machine, bukannya hours yang lain. Itu point I yang I nak sebut. Sebab again, keluar dalam final exam. Sekarang, kita nak habiskan dengan the last one. In the theory of constraints and throughput accounting, which three of the following actions may be used to improve a throughput accounting ratio? Mana guys? A, B, C, D, E. Laju-laju kan? Increase selling price, yes or no? Yes kan? Ini bukan. Buy cheaper material, I think so. Because it gives you a lower cost. Reduce time spent on bottleneck machine. Ini tak. Boleh tak? Okay tak? Sebelum kita masuk yang the third session. Do you agree? A, C and D. Betul kan? Boleh follow petang-petang ni. Okay. Betul, sir. Boleh. Alright. Okay lah. Dengan punya helikopter.